Monyet. Tak ada nak. Monyet. Nah, tengok ya. Patih. Monyet, nah. Tengok ya. Nah. Patih apa? Nah. Nah, yuk. Nah. Ambil lagi. Pong nak ambil. Nah. Tinggi situ. Indah. Bismillahirrahmanirrahim. Kau nak. Indah. Nana. Monyet Nana. Monyet. Diam. Tunggak. Nah. Ya, sih, gue. Coba pisang. Buka, nak. Buka itu. Tahu. Sih, gue tuh. Umpan sih, gue mau nak. Sih, gue tuh, nak. Nah. Ambil gue tuh, nak. Nyamuk. Lepas otak aja lah. Nyamuk ya. Nah, ambil. Ada nyamuk ya, diam. Nyamuk. Itu lagi anak-anak. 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 Nah. Kau makan anak, nak bau dah. Oh, itu biar anak yang potong ya, anaknya. Nah. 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 Asak.